Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid semua. Jom belajar sains bersama Cikgu Yas. Topik kita pada kali ini adalah sumber tenaga boleh dibaharui dan tidak boleh dibaharui. Pada topik yang lepas, murid-murid semua telah pun mempelajari tentang sumber tenaga. Kita boleh memperolehi tenaga daripada matahari, air, angin, nuklear, makanan, ombak, bahan api fosil, geoterma, bateri dan biodiesel. Sumber-sumber tenaga tadi boleh dikelaskan kepada dua kumpulan, iaitu sumber tenaga boleh dibaharui dan sumber tenaga tidak boleh dibaharui. Sumber tenaga boleh dibaharui adalah sumber tenaga yang boleh dijana secara berterusan. Contohnya, matahari. Matahari ialah sumber tenaga yang sentiasa ada. Ombak. Ombak wujud secara semula jadi. Air. Air sentiasa ada di persekitaran kita. Angin juga tidak terhad dan sentiasa ada. Biodiesel juga sentiasa ada kerana berasal daripada bahan semula jadi. Begitu juga dengan makanan. Sumber tenaga tidak boleh dibaharui pula adalah sumber tenaga yang terhad dan tidak boleh dijana semula. Contoh sumber tenaga yang tidak boleh dibaharui adalah arang batu, petroleum, gas asli, di mana ketiga-tiga ini dikenali sebagai bahan api fosil. Uranium, di mana uranium adalah bahan utama untuk tenaga nuklear, dan juga bateri. Ini adalah contoh-contoh sumber tenaga yang tidak boleh dibaharui. Adakah perlu kita menggunakan sumber tenaga ini secara berhemat, murid-murid? Apakah yang dimaksudkan dengan perkataan berhemat? Berhemat membawa maksud berjimat cermat. Perlukah kita menggunakan sumber tenaga dengan berjimat cermat? Kalau ya, mengapa? Kita perlu menggunakan sumber tenaga secara berhemat. Yang pertamanya adalah untuk mengurangkan penggunaan bahan api fosil, iaitu penggunaan petroleum, gas asli dan arang batu, yang mana kita tahu bekalannya semakin lama semakin berkurang. Kos pengeluarannya juga semakin hari semakin meningkat. Malah, bahan-bahan ini mampu menghasilkan gas-gas yang berbahaya yang boleh memberi kesan negatif terhadap persekitaran kita. Ia juga membawa kesan yang buruk terhadap kehidupan dan alam sekitar. Sebab yang kedua, kenapa kita perlu menggunakan sumber tenaga secara berhemat adalah untuk memelihara alam sekitar yang merupakan satu-satunya warisan kita yang berharga untuk generasi akan datang. Dan sebab yang ketiga adalah bagi mengurangkan perbelanjaan kos di rumah kita. Maksudnya bagi mengurangkan jumlah bil yang terpaksa dibayar di rumah kita. Kesimpulannya, sumber tenaga perlu digunakan secara berhemat untuk mengurangkan pencemaran alam sekitar, menjimatkan kos penjanaan tenaga elektrik
dan yang ketiga untuk mengelakkan pembaziran sumber tenaga. Berikut adalah beberapa cara bagaimana kita boleh berhemat semasa menggunakan tenaga. Yang pertama, tutup peralatan elektrik yang tidak digunakan. Yang kedua, guna peralatan yang kurang menggunakan tenaga. Biasanya, peralatan yang kurang menggunakan tenaga mempunyai simbol bintang yang bertulis nombor 5 di dalamnya. Yang ketiga, guna pengangkutan awam atau berkongsi kereta. Dan yang keempat, kita boleh mengitar semula bahan buangan yang boleh dikitar semula. Tahukah murid-murid, demi untuk memastikan kelestarian alam sekitar, negara kita Malaysia telah pun menggunakan biodiesel. Biodiesel ialah bahan api yang dihasilkan daripada minyak sayuran atau lemak haiwan. Bermula pada bulan Februari 2019, semua stesen minyak di Malaysia telah membekalkan minyak diesel yang dicampur dengan biodiesel sawit. Sekian dulu pembelajaran kita pada kali ini. Maklumat lanjut, murid-murid boleh merujuk di dalam buku teks sains tahun 4, muka surat 134 hingga 137. Selamat belajar dan semoga bertemu kembali dalam pembelajaran yang akan datang.